Okay guys, apa cerita hari ini? So sekarang tahun baru Cina, nak pakai kapet baru. Haha, saya sudah beli kapet yang baru lah. Cuba dulu. Sekarang memang pakai kapet yang biasa lah, Maggi punya. So nak cuba baru sikit lah. Ini sudah pakai lama. So kereta saya sini memang itu cover saya buka. Tujuannya nak share satu tips lah. So kereta kalau leaking air so saya buka, senang cek lah. Sini basah, kena keringkan. Kalau biarkan air simpan sini lama kelamaan akan jadi karat. Kalau karat dia akan bocor lubang lah, okay? Kena pastikan tak masuk air. Jangan bagi dia, biarkan basah. Sangat penting, okay? Okey, ini kapet baru. Ada dua jenis. Ini letak atas. Yang bawah saya cadang nak letak ini ya. Kawasan dia besar sikit. Tak pasti cantik ke tidak. Okay, so ini dia rupa dia macam ni. Dia ada logo sini lah. Saya tak berapa suka dia ada logo sini. Kalau dia semua hitam cantik lah. So dia tepi dia boleh cover sikit lah. Kemas sikit lah dia cover tepi kan. Tepi sini cover sikit. So belakang dia macam ni lah. Dia cover tepi lah. So patu-patu dia tak jatuh tepi lah. Sini tak berapa cantik lah. Sini dia tengok. Sini pula macam ni. Dia cover tepi lah. Okey, tutup dia punya itu tak cantik punya tempat. Tak nampak itu logo. Haha. So ini dia. Pakai macam ni. Okey lah, dia nampak lain sikit lah. Tahun baru Cina tukar sikit.